গাইস আগৰ ভিডিওটোৰ দৰে এইবাৰো এটা বিটিএছ ভিডিও দিলো বিহাইণ্ড দা স্ক্ৰিন আপোনালোকে চাব আৰু কেনেকুৱা লাগে কমেন্ট কৰি জনাব আৰু আমি বিটিএছ বিহাইণ্ড দা স্ক্ৰিন ভিডিও দিব লাগে নে নালাগে আপুনি আপোনালোকে কমেন্ট কৰি জনাই থাকিব Jangan dengan kia lagi sih. Hei, dah lama lagi. Dalamnya kan lusa, kita makan nih. Plus tuhun tuh. Kita makan. Boycan. Oh, dah lama lusa. Dalamnya kan lusa, dah nggak sedang lusa. Ah, kalau semua itu. Kita Sonda lepas sah. Sonda. Gusto gus gus. Kami kena ham alut dong sama alut dong. Alut dong kayak happy alut dong. Alut dong kayak happy ya. Alut dong. Alut dong. Amar gunggah. Oh kami ya. Alut dong. Alut dong. Mulai. Bungkus. Bungkus. Bungkus dong. Oh, di daerah ini mah. Ah, apa dia lop? Ah. Gimbal. Tapi dah lagi tapi. Dah, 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 dah. Oh, dah, oh, dah. Aibo. Ki korba thaka. Sonda.
Sampo Gus. Canda. Eh, main, mainnya. Gus, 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 Sondar.